ini ratio ada update dah. Berapa tu? Berapa tu? 129. 129. Tapi harga dah lama lain lah. Oh, online or what? Buat pergi kedai. Oh, pergi kedai lah. 5 wiser. Oh. Semua sekali, so dia dapat diskon lah, 70. Maksudnya baju sweater baru. So, pembeli 5 set? 5. Banyak. Satu full set dengan helmet, 470. And then 4 tu just wiser je. Harga wiser. Semua geng dia show. Oh, dari mana? Beli kat mana? Lupa lah kedai ni. Kajang tapi lupa kedai. Eh. Tapi baju lawa. Baju lawa. 180 tapi dia kasi 140. Belakang ni logo apa? Testo eh? Testo punya ni. Semua brand lah. Oh. Alright. Tapi fork lah paling sedap. Alah, betul 385. Lah. 385. Ha? 385. 385. Cuci minyak tu semua pakai yang iPhone punya brand. Oh, France. iPhone. Oh, sudah, lepas tu kan memang sudah. Tapi dia cakap lah, dia tengok, you punya tayar macam ni kan, dia cakap. Tunggu. Siap tanya apa tau tak? Tayar you, tayar track kan, dia cakap. Tak, tayar stop. Tak jadi tayar track. Tak, ni girlfriend aku. Girlfriend? Siapa nama ni? Tengok rambut. Mai Sara. Mai Sara. Hello. Okay. Alah. Bawa tas.